Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Saya mewakili Saf Kepimpinan Permai Sesi 2010-2011 mengucapkan selamat menyambut Ma'al Hijrah 1432 Hijriah. Semoga dengan Ma'al Hijrah ini membawa kita kepada satu perubahan, perubahan diri kita daripada baik kepada yang lebih baik. Perubahan ini meruntut kita bukan sahaja berubah daripada segi amali, akan tetapi perubahan daripada segi jasmani, rohani dan juga mentaliti. Justeru kita seharusnya bersyukur kerana kita terdiri daripada pelbagai bidang di mana pelbagai latar belakang yang memungkinkan kita untuk membawa satu perubahan yang besar di dalam Permai pada tahun ini. Insya-Allah, apabila kita mempergunakan mentaliti yang pelbagai, kita dapat menghasilkan satu impak yang berkesan di dalam perubahan. Dan perubahan ini menuntut kita kepada satu kesepaduan. Kerana dengan kesepaduan ini akan membawa kita kepada satu titik kesamaan. Justeru, bergerak bersama, berpadu bersama di Firdaus selamanya. Salam aspirasi Permai, salam kesejukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.